Serius nampak? Berminat ke? Minat juga bang. Itu yang tengah buat congak-congak ni, mana satulah yang bagi untung besar kan? Okey ke benda-benda ni? Nak buat ke nak melabur? Dua-dua. Okey, kalau nak buat, daftar dekat Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Kalau nak melabur pun kena pergi sana, semak takut benda-benda ni semua tak ada. Ingat sebelum terkena. Ha, takut nanti awak juga yang rugi. Ataupun layari laman web www.ssm.com.my. Semua maklumat ada kat situ. Terima kasih bang. Abang ni terror lah. Dulu abang terror. Tapi lepas abang terkena, padam muka abang. Okey, jalan dulu.